Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Isu rumah tangga membabitkan selebriti yang hangat diperkatakan di media sosial hari ini sama sekali tidak menjejaskan keharmonian perkahwinan pelakon Ashraf Muslim. Kata Ashraf, 42, dia sudah menasihati kedua-dua isterinya iaitu Dr. Diana Lokman isteri pertama dan Wan Sakinah Ahmad Saburi isteri kedua untuk tidak memberi pandangan atau mencampuri urusan perkahwinan orang lain. Apa saja cerita mengenai keluarga ni, kalau boleh simpan dalam selimut, jangan buka aib kalau kita sebarkan di media sosial akan rasa kebaikan untuk diri, tapi sebenarnya ia memberi ruang untuk nampak keburukan diri. Bila berlaku isu rumah tangga ini, saya cakap kepada kedua isteri saya, biarlah mereka, jangan ambil tahu, sebab perkara ini serba sedikit akan memberikan kesan nanti. Sejujurnya, dua isteri saya adalah risau sikit apabila melihat isu pergolakan rumah tangga begini, tapi saya selalu pesan kepada mereka kalau boleh jangan samakan masalah orang dengan kita, sebab setiap orang ada masalah yang berbeza, katanya kepada M-Star. Untuk rekod, Ashraf bernikah dengan isteri pertamanya, Nur Diana Lokman pada 24 September 2011 di Mekah. Selepas 4 tahun berkahwin, pasangan ini dikurniakan seorang anak lelaki bernama Anas Ashraf 7 tahun. Ashraf kemudiannya berkahwin dengan Wan Sakinah Ahmad Saburi di Thailand pada 7 Julai 2013 dan dikurniakan 3 orang cahaya mata iaitu Sarah Ashraf 8, Adam Ashraf 7 dan Safiyah Ashraf 3. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.